ni Kak Cik nak tunjukkan cara-cara nak buat baju kelawar untuk budak lah umur 1 tahun. Okey, ni ukuran yang Kak bagi lah. Ukuran bahu 10.5 inci. Keliling dada 23. Labu baju 21.5 inci. Okey, ukuran bahu kita bahagi 2 lah. 10.5 bahagi 2 dapat 5.25 inci. 5.25 inci untuk bahu lah. Okay, kita gariskan dulu. Okay, untuk baju kelawar ni kita buat petik dia besar sikit lah. Kita buat dalam 5 inci lah. 5 inci. Keliling dada 23 bahagi 4 kita dapat 5.75, kita campur 1 jadi 6.75 inci. Okey. Ini untuk kelonggaran pada lena. Ukuran labu baju dia tadi 21.5. Okay, ini untuk labu baju. Okay, ini untuk bahagian tepi baju. Dan nanti kita jahit kat sini lah, kat kelonggaran badan ni. Dan ni abaikan. Okay, kita tambah untuk budak kat sini tambah 3 lah nah. Tambah 3 inci. Untuk dapatkan gelabar yang baju kelawar tu. Ni untuk leher dia. Kak Cik guna ukuran yang polos siap lah Kak Cik beli daripada Zoo Collection. Ni nombor tikun. Okay, ni bahagian depan lah. Kita guna polong yang sama lah untuk depan dan belakang. Nanti kita potong yang bahagian belakang ni dekat kain. Okay, kita tambah basi. Siap-siap lah untuk bahagian tepi. Kak Cik ambil basi dalam 1/2 inci. Kita ambil 1/2 inci lah, sebab bahagian bawah baju ni Kak Cik nak jahit clean je lah. Bukan nak lipat, kalau nak lipat lebihkan lagi. Okay, ni untuk yang baru nak belajar menjahit lah nah. Kalau yang dah otak tu dia potong terus je dekat kain. Okay, kita potong polo ikut basi yang kita dah tanda tadi.
bahagian bawah ni. Sorry lah Kak Cik terlupa, kita potong lengkung sikit. Kita naikkan dalam satu inci lah. Kita garis lengkung. Ni termasuk basi lah. Ini kurasa, ini kura yang basi. Jadi kita potong ke lengkung lah. Kain ni kita lipat empat. Kita lipat panjang, kemudian lipat lagi sekali, jadi empat lah. Pastikan cukup lah dengan ukuran polo kita nanti. Pakai yang lebih-lebih je ni. Okay, cukup lah. Okay, ni bahagian leher. Kita letak dekat bucu ni lah. Okay. Kita potong ikut pola. Pola ni kita dah lukis sekali dengan basi lah. Kita tandakan ni bahagian tengah. Kita gunting sikit untuk tanda lah. Ini bahu kita gunting sikit untuk tanda. Kita makan bahagian bahu ni. Ni yang kita tanda bahagian tengah tadi. Letak ni untuk lubang kepala, untuk lubang leher lah. Ini yang tengah-tengah tanda yang kita tanda, kita letak dekat garis ni. Ini bahagian belakang, ni bahagian depan. Sama kan. Okay, kita ukur ni yang kita buat pola tadi lah.
yang terpilih sampai yang ke pelonggaran badan. 3,5. 3,5. Oke, kita tanda dekat bahagian ni. 3,5. Untuk kita jahit nanti. 3,5. Lubang ketiak tadi ni 5. Okay, sama lah belah ni kan. Macam ni juga buat tanah. Nanti kita jahit kat sini. Untuk bahagian bawah dan bahagian tepi baju, Kak Cik jahit kelim gulung. Okey. Guna tapak kelim. Corak jahitan. Okey, ni nombor 5. Bergantung pada mesin jahit masing-masing lah. Okey, jahit kelim gulung. Untuk bahagian bawah dan tepi baju. Okey, untuk leher baju, kita potong kain berukuran lebih kurang dalam 1 inci lah. Kita jahit pada bahagian belakang ni dulu. Pastikan kain ni elok bertemu elok lah. Kita jahit sekeliling leher. Kita jahit sekeliling leher. Jahit sampai habis. Okay, untuk bahagian yang sambung ni, kita lipat sikit lah bahagian ni. Okay, yang ni kita lipat. Yang ni kita letak je kat atas dia. Okay, kita jahit. Okey, dah siap jahit. Kita gunting sikit lah bahagian dalam ni. Okey, kita gunting. Gunting sekeliling ni lah. Okey, kita terbalikkan kat bahagian dalam. Kita jahit kat bahagian dalam. Okey, kita lipat. Kita jahit. Okey, kita lipat, lepas tu kita jahit. Ni bahagian dalam lah. Kita lipat, kita jahit. Pastikan ni tulang ni sama lah. Okey, buat sampai habis. Untuk jahit badan baju, kita bagi sama kedudukan kain. Kita jahit baju ni bahagian luar lah, bukan bahagian dalam. Jadi kita tanda pun bahagian luar, kita jahit. Pastikan kedudukan kain ni sama. Matikan jahitan lah. Kita jahit je sampai bawah.
buat kedua-dua belah lah. Kita jahit bahagian luar supaya ni kita dapat yang ni lah, yang sayap kelawar ni. Okay, jahit sampai habis.